Assalamualaikum and hi everything. Anda bersama saya Oni dalam Jom Unboxing. So dalam Jom Unboxing ni Oni akan review lah some items that Oni beli secara atas talian. Tak kira lah dekat Shopee, Lazada ataupun IG shop mana-mana. Tapi kali ni Oni beli dekat Shopee. Dan barang ni antara salah satu barang yang Oni perlukan lah sepanjang Oni duduk kat rumah ni. Yelah, kita kan sekarang dalam perintah kawalan pergerakan. So kena stay at home, duduk rumah diam-diam. Dan salah satu tip untuk menghilangkan kebosanan anda. Dan kalau anda memerlukan barangan tu tapi tak ada dekat bandar, so Oni belilah barang secara online dekat Shopee. So hari ni dia dah sampai dalam 2-3 parcel. So let's unboxing with me. Jan jan jan. Inilah beberapa item yang telah sampai petang tadi. Kejap lagi Oni tunjuk detail dia. Tapi sekarang okay, kita ada 3 benda yang dah sampai. Apa yang kat belakang ni? Mystery. Ta-da! Wow. S10 Plus geng. Phone geng. Beli online. Oh my god. Oni, what's wrong with you? Tada. Ni kotak phone Oni yang lama lah. Saja nak bagi suspend. Okay, so ni saja je. Bukan nak riak geng, tapi saja nak buat macam wow, unboxing S10 Plus gitu. Saya masih tak mampu ya. Aku kena duit mama dan papa. So barang yang sebenar adalah Oni beli 2 ni. Okay, kita buka item yang pertama. Item yang memang diperlukan oleh Oni sekarang, which is USB Type-C. Okay, jom kita tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Macam mana? Maaf lah, ni memang tak biasa beli online. So jangan judge kalau tersilap buka ke apa ke. Cara buka parcel. Tunjuk. Gunting sikit je. Okay, kepada adik-adik di luar sana tengok video ni, kalau dah beli barang tu jangan duk main dengan gunting ni lah. Jangan, bahaya. Okay, so can you guys see it? Type-C cable, golden belt, USB 3.0. Okay, ni lupa lah ni beli harga RM25. Yeah, masa tu Shopee tengah buat promotion. Sekarang pun Shopee tengah buat promotion lagi. Okay, panjang dia 150 cm. So ni nak tunjuk kedai yang Oni beli tu. Untuk USB Oni beli dekat CKY Store. Kita nak try sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, kita try. Kita masukkan kat sini. Abaikan screen protector yang tengah pecah tu. Teng. Bismillahirrahmanirrahim. Kita cuba buka Okay, fast charging. Nampak tu kan, fast charging. Tips dia kalau nak tahu USB ni ori ke tak, dia akan keluar fast charging tu. Okay, alhamdulillah lah, tak kena tipu ya beli kali ni. Oni beli ni dekat Selangor, daripada Selangor. Tadi Oni dah buka item yang pertama. Sekarang item yang kedua. Uish, kat sini post laju. Apa dekat sini JNT Express? Aku pun tak faham. So, again, kepada adik-adik di luar sana, berhati-hati dalam menggunakan gunting. Okay, buka. Ada bubble wrap. Okay gang, ada bubble wrap. Secure ni barang. Bagus. So second item is earphone. Okay, earphone. So Oni beli 2 sebab satu untuk abang ni, satu untuk Auni. Kebetulan earphone kami rosak pada waktu yang sama. Oh my god. So cuba kita buka sekarang Bismillahirrahmanirrahim. Kalau boleh buat ASMR ya. Ting. Okay, dia kedai dia dekat mana? Dekat Kedah. Alok Start Kedah. Okay, kita beli kat Utara sebab COVID-19 ni dah cakap takut nak beli barang overseas. Dan lagi daripada China. Kebanyakannya barang overseas adalah daripada China. Kotak lagi. Oh, tak payah. Saya buka kat situ apa. Tapi tak nak keluar. Okay, hampir nak sama dengan original punya. Dia punya material tu. Ini hampir nak sama. Kalau boleh nampak. Tak nampak. Okay. Untuk earphone Oni beli dekat Elvin 9399. So do visit their store at Shopee. Kotak dia, di dalam dia ada ni. Earphone dia letak dalam ni tadi. And then sekarang
Tadi kan on charging, sekarang buang, okay. Sebab kita nak dengar lagu ke apa ke, jangan sambil charging. So kita try dengar lagu. Dua-dua boleh dengar, okay. Perfect. So kita try dia punya button ni kan, kita boleh tengok. Okay, kita boleh manage kat situ. Tapi it's not as good as original lah, sebab kita beli. Tapi dia dah nak hampir sama dengan original punya. Setakat ni sajalah video Oni pada hari ini, iaitu dua barang ni. Terbalik. Kabel Type-C dengan earphone Samsung AKG. And then it's worth it lah kalau nak beli. Yang ni pun RM25 sekarang harga dia. Yang ni RM19.80 sahaja. So, kepada anda di luar sana, kalau suka video ini, sila like, comment and share. Dan jangan lupa untuk subscribe YouTube channel kami, MYUFM Studio. Bye!